Selamat sejahtera Puan, saya Lee Jipeng akan terangkan definition of force sensor. Force sensor are electronic devices that measure various parameters related to force such as weight, torque, load, and provide signal to the input of control or display device. There are some material when subjected to force can change their resistance value. This material were known as force sensing resistor. These materials are used to produce a sensor that can measure the force. By observing the amount of change in the resistance value of force sensing resistor, the applied force can be calculated. Force sensors are used in load measuring applications of all kinds, from truck scale to both tensioning device. That's all from me. Thank you. Selamat sejahtera Puan, saya Lim Jengket dan saya akan menerangkan compression load cell dan load cell wedge sensor. Yang pertama, compression load cell adalah satu blok yang direka untuk menahan satu beban pada satu titik untuk mengukur tekanan dia. Semasa sensor bekerja, tension load cell akan mengukur daya tarikan dan compression load cell mengukur daya tolakan. Biasanya kita akan letak barang yang nak ukur atas sensor ini untuk mengukur. Sensor ini biasa dihasil daripada bahan yang tidak akan karat dan jalak, dan perlu sentiasa memastikan base sensor ini tidak dicedera dan bengkok untuk dapatkan result yang tepat. Selepas itu, load cell wedge sensor. Fungsi straight bar load cell adalah menukarkan tekanan ke elektrik isyarat. Load cell ini adalah untuk mengukur tekanan yang tertentu dan dia akan abaikan tekanan yang lain. Output isyarat oleh sensor ini kecil dan memerlukan amplifier yang khusus. Bahan hasil sensor ini adalah aluminium alloy dan maksimum ukuran dia adalah 10 kg dalam satu arah. Sensor ini boleh mengukur tekanan daripada arah yang berbeza, tapi sensitif dia tidak sama. Terima kasih. Okay, my name is Chung Jun, and the third one is Twin Film Pressure Sensor. This sensor offer durability and are designed to sense and dynamic pressure in high responsibility speed. And these sensors are small size and thin like a piece of paper. And this sensor has excellent conductive material. It can be record the intensity and frequency of force. It usually used in pressure shields, bed monitoring system, intelligent sneaker, and medical device system. Okay. The next one is example of force sensor. And the first is compression load cell. The price is about 136 ringgit. And the second is 10 kg load cell weight sensor, and the price is about 16 ringgit 19 cents. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Saya Muhammad Ikramullah bin Israt pada kelas DTK 4B. Nombor metrik 1049. Jadi saya akan meneruskan pembentangan pada slide yang ketujuh, di mana saya akan menerangkan tentang pressure sensor ataupun dalam bahasa Melayunya ialah sensor tekanan. Jadi saya akan menerangkan tentang maksud kepada sensor tekanan ini. Jadi sensor tekanan ini adalah merupakan alat elektromekanik yang mengesan daya per unit kawasan dalam gas atau cecair dan akan memberikan isyarat kepada input peranti kawalan ataupun paparan. Jadi contoh input peranti ialah seperti LED yang ada pada remote control untuk melihat tekanan yang ada pada sesuatu liquid, iaitu cecair ataupun gas. Jadi sensor tekanan ini juga biasanya menggunakan diafragma dan strain gauge bridge untuk mengesan dan mengukur daya yang diberikan terhadap satuan kawasan. Jadi di dalam sensor tekanan ini juga menggunakan diafragma dan juga gauge bridge untuk mengesan dan mengukur daya yang ada pada kawasan tersebut lah. Jadi saya akan memberitahu fungsi pressure sensor ini. Jadi dia mempunyai dua fungsi utama, iaitu yang pertama ialah dapat mengira tekanan kerja dalam dua keadaan, iaitu minimum dan maksimum. Jadi sensor ini akan
dapat memberikan bacaan minimum dan juga maksimum pada sesuatu keadaan yang melibatkan tekanan. Jadi yang keduanya ialah ketepatan skala penuh. Jadi menggunakan pressure sensor ini, kita akan mendapat nilai yang tepat untuk sesuatu tekanan yang ada pada gas ataupun cecair. Okey, jadi mengapa dalam sensor ni boleh dapat bacaan yang tepat, iaitu dia mempunyai satu komponen ataupun di dalam sensor ini mempunyai ciri khas yang diletakkan supaya ianya boleh membaca sesuatu tekanan itu dengan tepat lah. Jadi sensor tekanan ini juga digunakan di mana sahaja yang mempunyai maklumat mengenai tekanan gas ataupun cecair yang boleh diukur. Jadi tekanan gas dan cecair itu mestilah boleh diukur, dan pressure sensor ini boleh digunakan dan bacaan yang akan diberikan, yang akan dipaparkan di atas peranti seperti LCD, remote control, akan tepat lah. Jadi itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Seterusnya saya akan bentang untuk jenis sensor tekanan. Okay, first sensor tekanan yang kami nyatakan ada dua, adalah media isolated pressure sensor. Second adalah pressure transducer. Okay. Untuk media isolated pressure sensor ni, dia direka bentuk untuk mengukur julat dan mengeluarkan tekanan dengan mengasingkan chip. Okey, chip sensor yang di dalam longga silinder penuh dengan bendalai dan diasingkan dari media, diukur oleh diafragma dan badan keluli tahan karat. Jadi sensor ni dapat diprediksikan dalam banyak tekanan seperti vacuum gauge, absolute and differential pressure. Seterusnya adalah pressure transducer. Okay, pressure transducer ni adalah alat yang mengukur tekanan cecair. So alat ni dapat menunjukkan kekuatan cecair yang dikeluarkan pada permukaan, lepas tu yang bersentuh sentuh dengan alat tu. Okay, so pressure transducer ni dia berfungsi untuk melakukan perubahan dalam bentuk energi tekanan menjadi bentuk energi elektrik. Okay, macam kita buat tekanan dan dia akan hasilkan elektrik. Okay, seterusnya sensor ni digunakan dalam kawalan dan pantauan, macam untuk aliran ataupun nak menguji tahap kelajuan udara, dan banyak digunakan dalam macam untuk sistem pump. Assalamualaikum, saya Nazul Najmi bin Azan, kat Matic 15 DTK 19F 141, akan membentangkan example of pressure sensor, iaitu contoh-contoh pressure sensor. Okey, yang pertama adalah media isolate pressure sensor. Okey, ini adalah rupa media isolate pressure sensor, dan anggaran untuk harga sensor ini adalah RM59 10 sen. Okey, untuk yang kedua pula pressure transducer. Okey, inilah bentuknya pressure sensor transducer. So untuk harga pressure transducer ini dalam anggaran RM263 20 sen. Okey, seterusnya untuk advantage and disadvantage force and pressure sensor. Okay, untuk advantage, resistor user minimum power, not accurate but accuracy not necessary. So kat situ bermaksud perintah yang berkuasa minimum pengguna adalah tidak tepat, tapi ketepatan tersebut tidak diperlukan. Okay, untuk yang kedua, available in various shape. So dia terdapat dalam pelbagai bentuk. Okay, yang ketiga adalah small size. Dia juga merupakan size yang kecil. Okay, untuk disadvantage, not certain if user will always be seated. Okay, number 2, dynamic sensor only. So dia menggunakan sensor dynamic saja. Dan yang terakhir adalah temperature sensitive. Dia merupakan suhu yang sangat sensitif. Okay, yang terakhir adalah reference. Kami telah membuat carian maklumat dalam 4 link tersebut berkenaan tentang force and pressure sensor. Okay, yang pertama adalah kami
jumpa di machinedesign.com, yang kedua hbn.com, yang ketiga Seton, dan yang terakhir adalah thomasnet.com. Okey, itu saja daripada kami. Sekian, terima kasih.